Assalamualaikum semua, jom kita buat bubur pulut hitam. Rendam pulut hitam selama 4 jam. Masukkan pulut hitam ke dalam periuk bersama 5 cawan air. Masukkan setengah cawan gula melaka dan daun pandan. 3 sudu besar gula. Masak sehingga pulut hitam kembang dan lembut. Kemudian masukkan 1 kotak santan, 1 cawan air, 3 sudu besar gula dan sedikit garam. Kacau perlahan sehingga bubur menjadi pekat dan betul-betul kembang. Untuk kuah santan, masukkan setengah kotak santan, daun pandan dan sedikit garam. Masak sehingga sedikit pekat. Tutup api. Tuang kuah santan ke atas bubur yang telah masak.